Oke, gambar. Oke, ambil gambar. Kita sini. Oke, mak bapak sini. Ada biar sini. Pegang bahu dia. Nak pegang bahu. Oke, nak ambil gambar. Pegang bahu, oke. Macam pergi sekolah, pegang. Sini. Stand it. Mak bapak, sini. Macam ini kunci dia, nak suruh orang. Mak bapak, sini. Sini. Cakap lah sikit. Tak boleh cakap. Cakap sikit. Saya nak cakap pun, satu. Mak bapak, hi. Tak nampak? Ha, cakap lagi. Hi. Hi. Cakap. Cakaplah. Hei. Sorry Luqman. Tayi Nabil. Kaki. Cakap. Nasim, cakap. Hello, hello, hello. Biar cakap biar. Hello. Cakap. Nabil.